Assalamualaikum, apa khabar semua? Moga korang semua sihat. Okey. Alhamdulillah hari ni cuaca baik walaupun dia tak panas, maksudnya tak ada matahari kan. Tapi ya seronoklah untuk buat kerja kebun kan, sebabnya tak sakit kulit kan. Tapi kesian jugaklah dekat pokok-pokok sebab dia orang tak cukup vitamin kan daripada matahari. So, Alhamdulillah baru ni saya dah pecahkan anak-anak kucai saya. Okay, oleh sebab pokok tu dah terlalu membesar kan, dia dah pack kat situ. So, saya geram, saya pecahkan diorang dan saya dapat banyaklah anak-anak pokok benih dia lagi kan. Jadi, saya sumbat je dekat mana-mana kan. Dan dia punya daun tu saya jual. Okay, Alhamdulillah sikit-sikit lah, sebab sambilan kan, sebab saya makan pun tak habis, betul-betul tak habis. Saya makan pun mungkin 1% daripada keseluruhan kucai yang saya ada kan. Jadi saya jual, lepas tu selebihnya tu biarkan, maksudnya benih tu saya biarkan dengan sengaja lah. Memang saya berhajat untuk memperbanyakkan saya punya kucai tu kan. Sebab kucai ni saya perasan dia tahan sakit. Tahan sakit, tahan kulat, tahan cuaca. Lepas tu dia serangga tak suka. Lepas tu mudah sangat kerja kan. Kerja dia just, ya pastikan tanah tu bagus lah kan. Selain tu, lepas tu dia cukup matahari, cukup air, tu je. Tak payah nak sembur racun ke, tak payah nak pergi baja ke. Baja pun just dapat baja organik, teh ayam ke, dah perfect dah kan. Lepas tu mudah lah, tu yang menyebabkan saya semangat untuk semai banyak-banyak lah, pecahkan lah anak pokok dia lagi kan. So dah hari ni, kalau korang, saya ada cabut saya punya pokok kunyit tau. Saya ada pokok kunyit isi dua rumpun. Jadi satu rumpun saya dah cabut sebab saya geram tengok. Nak tengok dia keadaan dalam bawah tu macam mana. Dan betul ke dia secomel yang saya beli benih dia awal-awal tu. Jadi saya cabut. Jadi diorang, tapi diorang tu dalam stage muda lah. Orang kata boleh buat ulam, sedap buat ulam lagi. Kalau tunggu sikit lagi dia dah jadi matang lah, jadi benih lah. Lepas tu saya geram, jadi saya ambil. Tapi ada separuh yang saya biarkan untuk jadi benih. Mana yang rumpun utama tu saya biarkan dia, keringkan dia. Lepas tu biar dia biak. Saya letak kat luar je, dalam pasu biar kat luar. Lepas tu ada selebihnya saya try makan buat ulam. Lepas tu dan saya biarkan dia kering. Biar dia setahu saya dia eloklah, dia kulit dia tu mengering dan dia isi dia tu tak apa-apa. Kan cara simpan dia lah yang saya perasan. Kalau isi dalam peti dia lembap. Jadi dia jadi macam lembik, lepas tu kan berair, lepas tu kan bulat. Dia makan bulat, dia buruk lah sebab berkulat kan, berkulat. Lepas tu hari ni mana yang saya dah letak perdu utama tu yang saya letak kat luar tu, dia dah tumbuh naik tunas baru. Jadi saya pindahkan dekat kemudi dapur ni. Tu kat tepi tu saya pindahkan. Saya tempat yang saya plan, kalau korang siapa tengok saya punya plan untuk tahun ni, kat situ lah saya letak tempat kunyit dan tempat halia. Lepas tu, dan oleh sebab saya ni geram kan dengan pokok yang kedua tu. Saya geram dengan pokok yang kedua, jadi saya pun cabutlah pokok yang kedua ni. Pokok yang kedua dekat dengan deretan halia sebelah sacat inci. Saya geram, jadi saya cabut. Maka saya cabut dan saya tanam terus. Mana yang perlu utama tu saya tanam semula, mana yang nak ada tunas tu saya tanam semula. Jadi adalah lebihan yang, maksudnya yang isi dia macam ni. Dia isi dia
ni isi saja tau. Banyak ni. Lepas tu dia dia comel-comel kan sebab dia gemuk-gemuk. Jadi saya geram. Cuma ni je saya tinggal satu. Tak ada tempat dah. Tak muat dah sebab ni dah sebabnya dia bahagi dua, halia dengan kunyit. Dia tak, tak muat. Mungkin saya semai dalam pasu. Saya letak dalam pasu, mungkin saya buat benih-benih untuk dalam pasu lah kan. Siapa dalam polybag ke kan. Lepas tu, dan oleh sebab saya dah pindahkan pokok kunyit tu, saya geramlah tengok pokok halia saya. Bila saya geram pokok halia, tengok pokok halia ni, saya koreklah pokok halia saya. Mana yang tempat, mana yang ada dekat tempat sorghum yang saya plan nak tanam sorghum, saya kosongkan, saya ambil. Mana yang saya plan nak tanam garlic, halia yang ada dekat situ saya ambil juga, saya korek. Kan? Jadi maka adalah ada orang kat sini. Saya pindahkan diorang kat sini semua. Jadi ni pun ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 rumpun kat sini. Ada 10 rumpun. Jadi bila kita korek tu, adalah lagi dia punya isi ubi pertama yang saya beli dulu tu. Dan saya semai ubi pertama tu kan. Adalah ni ha. Masih elok. Masih elok lagi dan boleh digunakan. Boleh kita keringkan. Keringkan tu macam ni je. Biar dia bertanah macam ni, kita keringkan. So tanah ni dia akan secure dia punya kulit luar ni. Dia macam orang kata curing. Curing orang putih lah kan. Tapi kalau kita nak pastikan dia baik tu, luar ni kita kena pastikan dia kering. Dan jangan basuh. Jangan basuh. Terjemur macam ni je biar dia kering. So dia akan elok lah. Dia akan, kulit itu akan mengeras dan takkan ada kulit. Yang saya faham macam tu lah. Dan saya nak test lah kot-kot saya boleh jimat lagi saya punya duit dapur kan. Daripada beli halia kat luar dan saya ada stok halia sendiri. Itu yang saya, matlamat utama untuk saya. Sebab kenapa saya ada kebun dapur, buat kebun dapur ni kan. Untuk kebun, untuk masalah keperluan dapur lah. Masalah macam dapur kan kita banyak guna. Macam saya banyak guna halia, banyak guna kunyit kan. Lepas tu, jadi saya rasa benda tu, ialah kita benda yang sesuai tanam kat Malaysia kan. Jadi saya usahakanlah untuk tanam. So, adalah hari ni selain daripada saya kerja pindah anak pokok, ada jugalah harvest ni, dia orang punya ubi dia kan. Ni batas diorang ni sebenarnya saya plan nak tambah rumput dengan rumput kering dengan daun kering, tapi saya tak sempat lagi nak cakar daun kering dengan rumput kering tu. So diorang biar togel macam ni dah dulu. Okay, tu je setakat ni perkongsian saya dengan korang dengan saya punya kebun dapur. Terima kasih buat korang yang luangkan masa dengan saya, yang like, yang subscribe, yang komen. InsyaAllah mungkin satu nanti kita akan berjumpa bersua muka kan. Kopi habis lah kan. Mana tahu ada rezeki kita jumpa ke mana-mana kan. Lepas tu buat korang semua yang baru nak menang.